guys. Hari ni aku main game. Tapi bukan main game. Aku nak buka kamera, guys. Baru tadi je. Ah, guys. Udah viral. Aku buat video lagi satu, guys. Aku tak buat video. Aku buat video lagi satu, guys. Ini muka. Hey, guys. Itu dia. Budak viral. Tak viral, guys. Ini dia Syafi. Yang episod sebelumnya kita kat taman ni. Budak viral. Sesat serai bujang. Eh, dia bujang, guys. Nyanyok. Negara Bangladesh. Aku tak tahu, guys. Yes. Okay, guys. Sampai sini saya. Bye-bye. Bye-bye.